Menurut statistik, kini lebih daripada 20 buah negara telah dijangkiti virus influenza jenis A. Influenza jenis A adalah penyakit pernafasan akut. Pramugari digalakkan untuk mencuci tangan dengan kerap semasa bermakan. WHO menyeru rakyat supaya kerap mencuci tangan, terutamanya selepas bersin dan batuk. Krim mandi antibakteria Antibacks diuji boleh membasmi 99% bakteria. Gunakan Antibacks semasa mandi atau mencuci tangan demi melindungi keluarga tersayang. Dapatkan Antibacks sekarang. Antibacks.